Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Ahlan wa sahlan, selamat datang ke sesi sinopsis setiap daripada Juzuk Al-Quran Pada malam ni, pada sesi kali ni kita akan bersama-sama untuk melihat kepada Juzuk yang ke-10 insyaAllah sempena dengan kita telah berpuasa selama 10 hari Uh, ataupun esok kita akan masuk kepada 10 hari di Brunei Darussalam. Uh, jadi insya-Allah dalam juzuk yang ke-10 ni kita akan melihat eh insya-Allah iaitu uh, kita berada di muka surat 182 sehingga muka surat yang ke-200 uh, daripada mushaf uh, Madinah Al-Munawwarah dan kita akan uh, melihat dua surah dalam juzuk ini iaitu yang pertamanya Surah Al-Anfal daripada ayat 41 sehingga ayat 75 iaitu akhir daripada Surah Al-Anfal. Kemudian selepas daripada itu juzuk ini pula akan masuk juga kepada Surah At-Taubah iaitu sambungan daripada Surah Al-Anfal ataupun setengah ulama mengatakan bahawa ia seolah-olahnya satu surah yang sama seolah-olahnya iaitu daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-93 daripada Surah At-Taubah jadi insya-Allah secara ringkasnya saya akan cuba untuk menceritakan beberapa poin, beberapa perkara, beberapa uh, penekanan uh, yang telah dipetik uh, oleh ulama-ulama tafsir daripada juzuk ini. Yang pertama sekali ialah juzuk ini seterusnya sebenarnya seterus, uh, terus menceritakan tentang uh, apa yang berlaku daripada peperangan Badar iaitu dalam surah Al-Anfal. Jadi kalau kita lihat bahawa uh, di permulaan juzuk ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan uh, bagaimana cara untuk membahagikan harta ghanimah iaitu harta yang diperolehi daripada peperangan Badar. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan dari awal lagi yas'alunaka 'anil anfali uh, iaitu orang-orang uh, Islam ni selepas daripada tamat peperangan Badar mereka ini telah uh, berselisih eh, pendapat dalam masalah isu bagaimanakah cara pembahagian ini untuk siapa harta-harta yang diperolehi. Uh, tetapi Allah Subhanahu wa taala telah uh, tidak menjelaskan eh tidak menerangkan eh uh, tidak memberitahu eh tentang bagaimana cara pembahagian itu tetapi Allah Subhanahu wa taala lebih menekankan tentang perlunya orang-orang muslim ini beriman perlunya mereka ini berukhuwah dan seterusnya mereka ini sepatutnya memfokuskan kepada perkara yang lebih besar lagi daripada harta. Jadi kemudian dalam surah Al-Anfal ini yang kita baca dalam yusuf yang ke-10 ini Allah Subhanahu Wa Taala telah menerangkan kepada kita tentang beberapa perkara dalam masalah yang berlaku semasa peperangan iaitu tempatnya kemudian itu beberapa mimpi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian beberapa perkara lagi yang menjadikan orang-orang yang beriman itu merasa selesa, merasa gembira semasa mereka ini berada dalam peperangan Badar seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan eh juga iaitu enam seruan yang penuh dengan nasihat-nasihat daripada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu yang bermula daripada ayat 45 iaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhallazina amanu iza laqitum fi'atan fathbutu wazkurullaha katsira la'allakum tuflihun dan seterusnya ayat ini berterusan sehingga ayat yang ke-47 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sebanyak enam perkara enam perkara nasihat kepada orang-orang yang beriman apakah sepatutnya mereka ini kena fokuskan eh? di dalam peperangan dalam bukan peperangan dan sebagainya Kemudian tu Allah Subhanahu Wa Taala juga menjelaskan eh bagaimana cara yang dilakukan oleh syaitan eh untuk menghasilkan menyebabkan eh untuk membuatkan supaya orang-orang mukmin ni berasa takut. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan segala-galanya iaitu mencadangkan, menasihat kepada orang-orang yang beriman supaya melakukan ini dan itu dan itu semua akan menjadikan mereka ini akan tetap teguh, akan istiqomah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala dan Allah taala juga menyebutkan tentang beberapa keadaan orang-orang sifat orang-orang yang munafik ini, mereka ini merasa takut. Kemudian di penghujung uh, surah Al-Anfal ni kita akan tengok bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan eh, beberapa uh, ikatan yang boleh menghimpunkan ikatan yang kuat yang boleh menghimpunkan mengeratkan -me -me di kalangan orang-orang yang beriman iaitu namanya ialah ribatu al ukhuwah eh, iaitu ikatan ukhwah uh, yang mana sepatutnya ada pada mereka yang sepatutnya menjadi uh, hidup mati mereka berfikir terhadap perkara itu iaitu apa iaitu mereka mempunyai satu risalah yang sama risalah untuk menyampaikan kepada manusia membantu risalah tersebut nusratul risalah jadi itulah sepatutnya yang akan menjadikan mereka ini bersatu lupakan perkara-perkara lain lupakan masalah-masalah yang remeh temeh kerana apa kerana yang penting kita kena bersama-sama untuk mencapai matlamat ini matlamat apa iaitu menjadikan risalah ini adalah risalah yang akan sampai kepada seluruh manusia di atas dunia ini seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala selepas itu masuk kepada surah taubah jadi surah At-Taubah ni kita lihat bahawa tak ada bismillah padanya uh, kerana ulama mengatakan kerana kandungannya kandungannya adalah berkaitan berkaitan dengan ketidaksesuaian eh, untuk disebutkan bismillah pada permulaan uh, surah ini. Jadi surah ini terus dimulakan dengan baraah. Baraah maknanya ialah pelepas diri, memutuskan hubungan dan sebagainya. Uh, Allah Taala tidak mahu lagi orang Islam ni mempunyai hubungan dengan orang kafir jika sekiranya mereka ini terus berterusan dalam keadaan kafir mereka. Jadi Allah Taala telah membuka surah ini dengan menyatakan eh, tempoh masa Uh, yang sepatutnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan orang musyrik. Jadi pihak kita pergi masuk kepada mereka empat bulan dan seterusnya dan kau menentukan bagaimana uh, perang dan juga bagaimana kita akan uh, beraman damai, bergenjatan senjata dan sebagainya. Semua itu dijelaskanlah di dalam uh, awal surah At-Taubah ini. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala di dalam taubah juga ni menyebutkan tentang keperluan eh, uh, untuk orang Islam ni untuk melaksanakan menunaikan janji. Kalau mereka ni berjanji, kalau mereka ini membuat satu-satu perjanjian dengan orang-orang kafir, orang tak beriman, maka sepatutnya orang Islam kena menunaikan janji itu. Jadi tak boleh lah kerana kita ni Islam maka kita boleh buat ikut suka. Ha sebab mentang-mentang maknanya mereka tu kafir jadi kita buat tak kisah kita ikut suka tak boleh kan as long as mereka ni adalah orang-orang yang uh, kita telah berjanji dengan mereka maka kita mestilah menunaikan janji kepada mereka kemudian itu Allah taala juga menyebutkan tentang uh, keperluan kepada kita untuk menyampaikan Islam kepada seluruh manusia dan keperluan untuk memastikan bahawa orang semua atas dunia ni adalah mereka ini adalah uh, boleh mendengar Islam dan jika sekiranya mereka ini tidak mahu uh, tidak membenarkan kepada kita semua untuk menyampaikan Islam maka pada ketika itulah Allah Subhanahu Taala membenarkan kepada kita uh, untuk berperang dan sebagainya, kerana untuk mendefend Islam tu. Dan jika sekiranya mereka ini mem ingin membenarkan memberi kebenaran maka mereka mestilah menunjukkan tanda. Uh, untuk memberi kebenaran itu dengan membayar jizyah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam uh, surah At-Taubah ini tentang al-jizyah. Seterusnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala juga ialah menyebutkan tentang uh, masalah imaratul masjid imarutul Imaratul masjid maknanya ialah uh, memakmurkan masjid. Jadi Allah Taala sebutkan sini bahawa hanya orang-orang yang beriman saja yang akan memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala dan orang-orang munafik ini, walaupun mereka ini nampak macam hebat dan sebagainya, tetapi mereka sebenarnya adalah tidak sesuai lah. Mereka tidak sebenarnya ingin untuk mengimarahkan masjid Allah, masjid masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala tersebut juga menyebutkan tentang apa ni bulan-bulan eh, yang dipanggil sebagai bulan-bulan haram, bulan-bulan tidak haram dan sebagainya di dalam kalender eh ha jadi Allah Taala sebut dengan sini itu apa ni bulan-bulan haram ni iaitu rejab, Zul, Kaedah, Zul Hijjah dan juga muharram. Jadi bulan itu sejak daripada zaman dahulu lagi telah diterima eh oleh orang-orang Arab sebagai bulan-bulan haram dan Allah Taala mengakui perkara ini dan mempunyai istimewa istimewanya sendirilah kan eh ha, dan juga Allah Taala telah eh, membatalkan eh mengcancelkan eh, beberapa perkara yang mana orang-orang kafir ni sebelum daripada Islam telah membuat macam-macam helah lah kan untuk apa ni untuk membuat bulan haram ni iaitu untuk melanggar bulan haram ni. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan di dalam juzuk ini tentang apa ni perlunya orang-orang yang beriman ini untuk segera menyahut eh menyahut seruan bila mereka ni dipanggil untuk melaksanakan perintah Allah untuk menyebarkan Islam untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala ataupun pergi ke mana-mana sahaja apabila mereka dipanggil untuk bekerja untuk Islam, untuk menyebarkan Islam, berdakwah dan sebagainya, maka sepatutnya mereka ini hendaklah bersegera. Mereka tak boleh berlengah-lengah dan sebagainya. Kemudian surah ini juga menyebutkan tentang seterusnya ialah tentang kalau kita tengok surah At-Taubah ini banyak cerita tentang harta eh? masalah harta, harta, harta dan sebagainya. Jadi rupa-rupanya harta ini adalah satu benda yang menjadi dan orang-orang munafik kan dan sebagainya mereka ni nak kepada harta. Jadi oleh kerana itulah Allah Subhanahuwataala telah menyebutkan di dalam surah ini tentang golongan-golongan yang berhak untuk menerima harta zakat ni. Ah sedekah iaitu lapan golongan yang semua kita boleh bacalah insya-Allah eh di dalam uh, surah At-Taubah uh, iaitu ayat yang ke-60. Uh, jadi uh, antara rahsianya sebagaimana saya sebut tadi iaitu rahsianya ialah kerana banyak cerita pasal uh, wang pasal infak dan juga sebagainya maka uh, rupa-rupanya ialah mereka pun juga sebenarnya orang-orang orang-orang uh, uh, yang munafik ini juga sebenarnya mereka inginkan juga kepada harta-harta itu -harta kan uh, mereka cari peluang mereka nak dapatkan harta itu untuk diri mereka sendiri jadi Allah SWT sebutkan bahawa khusus untuk golongan ini sahaja seterusnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala juga menyebutkan tentang uh, golongan-golongan eh golongan-golongan yang kadang-kadang uh, mencari helah uh, untuk tidak mahu mengikut uh, ke medan perang untuk pergi kepada susah-susah untuk berdakwah menyebarkan Islam di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi banyaklah golongan-golongan ini di zaman Nabi tersebut yang dikepalai of course lah oleh orang-orang munafik. Jadi Allah Taala sebutkan eh mencela golongan-golongan ini, kadang-kadang orang munafik, kadang-kadang mereka ni kadang-kadang ialah di kalangan juga ada orang yang mungkin tidak munafik tapi mereka mencari uzur eh. Mereka tidak mahu mengikut eh. Ataupun kadang-kadang mereka ni meminta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk takhalluf. Takhalluf maknanya mereka ni tidak ingin pergi sedangkan mereka tidak mempunyai keuzuran. Ha jadi Allah Taala mencela golongan-golongan ini semua, golongan-golongan ha, yang uh, sebagai kesimpulan iaitu golongan-golongan yang kita kata mereka tidak mau pergi sama ada kerana munafiknya mereka ataupun mereka ni rasa berat ke dan sebagainya Allah Taala mencela mereka semua ini kerana sikap-sikap tersebut eh seterusnya Allah Subhanahu Taala juga telah menyebutkan tentang seterusnya iaitu sifat-sifat orang munafik yang ada di dalam surah ini banyaklah insya-Allah kan kita akan boleh tengok insya-Allah kalau kita membaca dalam surah At-Taubah ini seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan juga iaitu halangan eh jangan meminta pertolongan kepada orang-orang munafik ya, ya, wahai nabi eh ya. ha, jangan minta al isti'anah bil munafiqin eh ya. fil jihad eh ya. ha. jadi sebab apa sebab mereka ni ni kalau mereka ikut dalam peperangan mereka ni akan menyusahkan bukan dia menyenangkan bukan mereka nak membantu tapi akan menyebabkan kadang-kadang tu mereka ni ganggu orang lain eh ya. kadang-kadang mereka ni akan melemahkan semangat orang lain Ha, itu adalah beberapa lah perkara sifat yang sehingga Allah Subhanahu Wa Taala telah naha uh, apa ni uh, apa ni dilarang nabi ni daripada meminta pertolongan meminta bantuan daripada orang-orang munafik. Perkara yang terakhir uh, di dalam juzuk ini iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan uh, tentang apa ni? iaitu di antara sifat-sifat orang munafik lagi iaitu apa mereka ni mempermain-mainkan mereka ni uh, mencerca ataupun memberi isyarat-isyarat yang menunjukkan bahawa mereka ni meremeh-remehkan apa yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman iaitu orang beriman ni mereka ni telah memberikan eh uh, apa ni harta mereka, memberikan tenaga mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ha jadi kadang-kadang uh, orang munafik ni akan uh, meremeh-remehkan perbuatan ni ataupun banyaklah akan membuat perkara-perkara yang menyebabkan nak mengatakan bahawa sebenarnya orang-orang Islam yang buat macam ni, ni macam ni, macam ni jenis -jenis. jadi uh, itulah uh, beberapa perkara dan kita akan lihat bahawa apabila Allah Ta'ala menyebutkan semua perkara, -perkara pun, sebenarnya adalah perkara-perkara ini masih berlakulah uh, di kalangan kita uh, di kalangan dalam uh, kehidupan kita pada hari ini iaitu sifat-sifat orang munafik dan sebagainya sifat-sifat ni -sifat, eh, orang-orang munafik-munafik dari segi akidah yang kita tak tahu dah sebab apa kita tidak diberikan itu bukan tanggungjawab kita lah untuk menghukumkan orang tu munafik ataupun tidak munafik tapi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan sifat-sifat munafik ini untuk kita berjaga-jaga supaya kita ini, ini jangan ha menjadi ataupun mempunyai sifat-sifat orang sifat-sifat munafik yang ada yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah At-Taubah dalam juzuk yang ke-10. Jadi insya-Allah setakat itu saja juzuk yang ke-10 kita. Insya-Allah jumpa lagi di sesi yang akan datang dalam juzuk yang ke-11 insya-Allah. Aku luqouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum warahmatullahi wabarakatuh.